King kada gatta. Abe kau dah lagat deh. Ani tundena mas. Alagat deh kitorna. Tundena kitor. Kita lagi liverai. No the king tama deh kiti. Ya aku king tu no the king endu nane awasane. Casper, Casper, Casper tega abis. Selangkan apa tega kau? Yaka. Yaka. Ay Casper. Ini masih apa? Adibidis. Apa? Napura ya. Ani tekan kau. Nama dah nanti bang, bukan selangkan nombek kapal lagi ni. Partner kita nama mana? Muka dia. Tadah keran nanti bang ni? Hah? Adi tadah keran nanti bang? Oh, adi tadah keran nanti bang. Waktu relate nanti tu, berapa skala? Kollo kollo yang hari parisaming muka tadah kerala alam ni apa? Hah? Mee api, ikal line ni kat time, bodak line ni kehir meh lagi hilan eh. Isar samarun te belu me podiye dah ambela samarun te lokka ambela. Ada huru purdu permaan te bodak alal balno. Samaru belu me kare dia agirina. Giat ni purudda. Hari hemoge ma atar te belu ntika ambela tiye no ade. Ah, tamu tu, ayo main angin belu mati la nae ni. Kollo dika, dah ni, apa tini kollo, belu matra kat tu kollo tina, belu mata matra kat tina, ti kollo tu, dah ni apa blogger kat tu tina, kalin dah ala dia no. Nae tu, dah aduh tu paling ni tu orang mau matra tina belu makel. Hari. Oh, sera thinda, api ikman ta tarangge patangga muneh. Oh, sera ini itu mama. Oh, sera ya, oh sera. Mere, gan lama ini ke bodak, ikal line negatif. Gan lama ikal line negatif, agan bodak amar. Sama ni line negatif, pita payah ni terus gan lama. Oh ni. Keling kiri mana malu kuma amaru. Mere kollo ni ke bodak ada? Kollo, kollo bodak ada, kollo. Bodak kah dia la, bodak kah dia ini, ha, deng hari kita keliling guna. Hari ni apa? Barangan pulang ni sir. Hari, berkatiya space sekat amang atara hada ganda. Belu maru kerela, ani pette kena agi belu malan depe. Hari deh, ena signal lekar suudan am enda, mangi dana vinisha mandle suudan am ni. Hari ena mana last enda? Ekai, dekai, turai, dema. Apa? Boleh mak ada agak tak kenek? Sama haru ikkak angle ni ngan dia ikkak angle ni ngan. Habis ni kollo ni guna ni rupu malala lagi ni apa? Do I think balun malala untuk berut deh ni. Udah pandar mana abg tiada tinno? Pandai. Tahu ada kimi aduh apa? Eka tahu. Malala berut deh. Ikman deh makan no. Ikman deh makan tu. Hari enak last ni deh. Kollo jawab ni deh. Yang lain mai parisa mingal lagi ni deh. Rasanya mana? Ekai, dekai, tunai. Ambo, samaru atta gatta, tapi kada gatta ni. Kaulan ni. Oh, balabala ini be, awan dulu ni. Sayang, belakang ni be, belum be awan deh. Kodak kian ni me, mak isalat kiuwa. Ika signal lekana hemomada ando ni. Kalinda anda teba, parakula anda anda teba. Hari, deng, bollo anda dia pasar. Kau rut kadun naya ni belum? Kadun naya bodoh hello na itu rai. Oh, apa yang namanya hari ni? Kollo pasir yang nolud aku, kollo pasir, kollo pasir, kollo pasir. Abi kollo gila kerang kerang ni mebet. Mebet tapi kollo gila kerang. Hari hari, oh kollo. Hari kau ekalain ni, ekalain ni. Me, tau pasir, macam, medim bodoh pasir emu. Oh bodoh. Medim pasir. Hari, enak keluar dekat lagi ni? Orna, ekai, dekai, turai, dema. Hari, hari, ah, turai, apa bima? Asyik tak? Tengah kat tengah udah, tema kat tengah udah. Kollo. Anung yang tebilat, emak tin nolu. Ada ini mas, samaraya, sarama berakin dah mati kat te. Arame halagat te ne? Hari, belum apa bupra kat te kat tiap bodak, ainggalah, ani kat tiap bodak, endok sendak ne? Enne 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 katin katin. Yang orang terang hidup apa sukan dia? Mehden mehden.
ida daga me. Gaella mai. Wala bota ida daga. Danta me kello kina me makata dala uen ne pa. Dara na hari ida dana makata dana ne pa. Makata dana ne pa. Epa eba. Makata dana. Ea makata lu dana ne kau tu be de makata dana ne. Nimo. Kau nimo makata lu dana nimo makata dana ne pa. Ani boh kira mama ganteng dah lalu ya Allah nelayan hari ini. Hari, orang kolang ke chance kan? Ready benda? Ekai, dekai, turai, dema. Ambo, benda kira naga ta? Allah nelayan? Kaman nelayan, kaman nelayan? Wah mana ada nih itu? Kolang tu awal dia pasar. Abi gelam ayat dia pasar dah. Gelam ayat dia pasar. Gelam ayat mana? Gelam ayat dia pasal apa? Gelam ayat patah inna kollo aida ni ding gelam tu sama deh. Tawadikin. Be manggilingin. Dah nak buat apa? Entar mama orang ini turun ke koma, awak ni itu dah ni. Ayah himin dah nalu ayah himin dah nado. Hai entah mana dah ni wala pertuin. Mama hai itu dah ni. Hari, apitnya bagi tuh ekai, dekai, tunai, hatarai, pahai, hai, hatai, atai, namai. Kapal namai atama itu lelai ini. Last one dah. Hari, mana? Ekai, dekai, tunai, dema. Aboh. Sarawa iwa lah, yar. Sarawa iwa lah, kata tewa kata. Hari betan dega lah. Ekra hari balu ada kalau dia ni, dahosa biar aini, dahosa biar, awe bota ida ada keran dia ni, hari itu rencana tiada ko, pasal, hari, awak dia pasal, kollo, dan gayan ulama dia ngadu elah ini, apa ini na ekam kanta parse, tawadah betul, kanta parse isar, tawadah me betul, kaudah, kaudah me apa sahkaru kaudah, kim pasin. King pasi tu, itu doang nama kau? Sandali. Sandali, oden apa? Atar kapal lekari mana? Tade mana? Atar mana kapal lekari? Enang ada kejar lagi, lebar aja beluma watta katot king. Umpama ke king kali nanti mana oden? Noda king mana kejar dia? Balap wasra, kalau lepas dah? Noda king mana nanti kita diri mana nanti? Ekai, dekai, turai, dema. Amma. Eh, alil lah. King, ni umpama lagi ni dah lama baca dia ulat tiara sirah orang ni. Istilah tu ada, eh orang ni kadun ni. Matur nanti ni. Ikan masih kerja. Muka kerja dia orang tu orang ni kadun ni. Abi kau ru kada kat sini ni. Mama, kollo, sette ke, balas. Yang lama itu wadi apa? Hari hari, tawar dia pasar itu. Dan nang game. Hari, orang last ni. Yang lama lagi penting. Ekai, dekai, turai, dema. Oh, mepar, king kada gatta. Abe kau dah lagate? Ani tundena mas. Alagate kiturna. Tundena kitur. Kedar gini liverai. No the king dama deh gini. Yaku, king tan no the king endu nane awasane. Hari, awasane kapal tu na? Ama awasane kapal tu na. Prosen dia okok kollo ni. Kiba kiba, nama kian. Casper, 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 Casper. Tapi kau, selangkah ni apa tu kau? Yaka. Yaka, ini Casper. Ini masa apa? Adibidis. Apa? Napura ya. Ani tengkar kau. Palingnya nama dah. Nampak tu bangun, pas selangkah nombek kapal lagi ni. Partnya ni nama tak nai. Aye, nangi ni nama kau tu? Nangi ni nama kau tu? Nangi nama kau ni? Doktor, doktor. Apa? Doktor, hari selalu. Bebekan ni, doktor. Ia siapa? Bebek apa? Tika. Tika? Tika kata keselangga. Tifo. Tifo. Bebek tahu ada malai mehdeno. Malai. Tifo, Tika, doktor, Napura. Mehde, mehde. Hari, orang awas ada kapal tu na. Eka signal lekar dokko mudaan doh ne. Ready benda. Ekai, dekai, tulai. Alagatte na tunde naam.
කොහොමද දැන් ජයග්‍රහයක තුන් දෙනාටම තෑගි දීලා ඉවර කරන්නේ සමතයාග දෙන්න හරි දෙනික අසාධාරණ වැඩ කරන්න එපා විනිශ්චය මණ්ඩලයේ තීරණය අවසාන තීරණය චමොත් Hari, kau mau nanya apa tuh na? Ah, eh ada jagrah kya? Hari, metana dia na anti mana mau pupuru tuh ekina ge belum ma, tamai jagrah kya bawa udah baten nih, itu udah kau udah jagrah kya be? Casper, Casper tamai belum ngalala ada tuh si jagrah kya bawa udah baten nih. Hari, hasil.